Saya akan umumkan terlebih dahulu pemenang sagu hati bagi pilihan netizen. Sagu hati yang seterusnya adalah Nur Ayanti bin Muhammad Sharif, YouTube bernama Cikgu Ayanti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton channel Cikgu Ayanti. Okey, baiklah, hari ini Cikgu ingin berkongsi dengan anda semua mengenai satu berita baik di mana Cikgu telah memenangi sangguh hati di dalam pertandingan video kreatif Maulid Jakim 1442. Okey, di situ cikgu ingin berkongsi di mana terdapat 207 orang peserta, seramai 207 orang peserta dan video cikgu terpilih di dalam 10 terbaik pilihan netizen. Alhamdulillah, terima kasih cikgu ucapkan kepada semua yang telah like video cikgu, kepada semua yang support video cikgu selama ni dan video Jakim juga. Tanpa anda, tanpa like daripada anda semua dan tanpa sokongan daripada anda semua, mungkin cikgu tidak dapat memenangi ataupun memang cikgu tak dapat berdiri lah sebab cikgu pun baru lagi dekat dalam YouTuber ni. Jadi cikgu memang berterima kasih sangat-sangat dan bersyukur kepada anda semua yang telah menyokong cikgu, terutamanya sekali kepada saudara mara cikgu, kenalan, sahabat handai cikgu serta geng-geng cikgu daripada Akademi YouTuber Guru Malaysia yang telah spam, like, komen begitu banyak sekali memberi sokongan kepada cikgu. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak kepada semua. Jadi oleh kerana itu, semoga dengan pencapaian cikgu dekat dalam pertandingan ni diharap agar dapat membangkitkan semangat cikgu serta menjadi titik permulaan untuk cikgu menghasilkan video yang lebih bermanfaat, lebih menarik untuk tatapan semua, insya-Allah, dan juga memberi inspirasi kepada YouTuber-YouTuber baru di luar sana di mana tiap semestinya penghasil orang kata apa, content creator yang baru tidak dapat menghasilkan video yang menarik. Jadi kita boleh pelan-pelan kayuh untuk menghasilkan video yang bermanfaat, berinformatif dan menjadi kesukaan netizen yang melihatnya lah, insya-Allah. Jadi kepada anda yang belum subscribe channel cikgu, mohon subscribe YouTube channel cikgu dan anda juga boleh like, komen dan share untuk penambahbaikan saya pada masa akan datang, insya-Allah. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa next video. Bye-bye.